Okey, sebelum kita meneruskan video ini, harap dapat tekan like dan juga subscribe untuk video-video yang akan datang. Untuk langkah keselamatan, sila switch off DB anda semasa pendawaian sedang dijalankan. Hai, hari ini saya nak tunjukkan anda macam mana kita nak pasang spotlight ni. Spotlight yang saya beli ni online, jenis 50 watt, code number IP66. Dan kalau tengok di belakang dia, kita ada ni brand Agro. Agro, kalau ikutkan jenis LED lah ni, 50 watt, 50 watt LED. So kalau kita tengok kat belakang ni, dia ada tiga kemasukan wire. Okay, satu warna coklat ni. Coklat ni lah wire live. Dan warna biru ialah wire neutral. Dan wire kuning ke hijauan ni lah wire, wire bumi ataupun wire earth. So di samping tu, dia ada dia punya yang ni lah, dia punya penapak dia ni. So dia boleh berpusing dan membuatkan spotlight ni boleh berdiri. Okay, untuk tu, apa yang kita kena ada ialah ada satu switch. Ni switch dia. Okay, switch kita kena ada. Dan selain daripada tu, kita kena tarik wiring. Okay, anggaplah ini ialah wiring yang datang daripada DB rumah anda. So warna merah ni lah live, warna hitam ni lah neutral, warna hijau ialah wire bumi, ya, yeah, ataupun earth. So apa yang kita kena buat ialah kita perlu pasang dulu switch ni. Okay, saya akan tunjuk cara dia. So mula-mula sekali kita pasang switch dulu. Switch ni daripada DB. So apa yang anda perlu buat ialah kita perlu memasang dia, masukkan wire merah. Ya, yeah, anggaplah ni dinding rumah anda, ya. Rumah anda, pasanglah soket macam ni. Dan kemudiannya untuk wire hijau dengan wire hitam ni, ya, yeah, neutral dengan live. Anggaplah ni ceiling rumah anda. So saya masukkan, katakanlah dia keluar dekat sini. Okey. Dia masuk begini. So ni ceiling rumah anda. Ni ceiling. Inilah wire yang datang pada DB. Dan seterusnya, kita perlukan wire merah untuk penyambungan wire live. So wire ni kita akan masukkan dari dinding ni, masuk begini. Dan ini pastikan anda mengetahui, ya, ini ialah untuk ke ceiling. Inilah wire dia. So kita sambungkan ke sebegini. Okey, ini wire yang datang dari DB, inilah wire yang pergi ke ceiling rumah anda. Okey. Dan seterusnya kita pasang switch. Okey. Pasang switch. Okey. Okey, kita dah siap pasang switch. So, yang ni tadi perlukan letak tepi. So, selanjutnya kalau jenis switch jenis ni begini, anda perlu congkil belah bawah dia, ya. Yeah, congkil belah bawah dia ataupun belah atas dia. So, kalau tengok dekat sini, kita congkil. Okey, dan di sini dia ada tempat screw dia. So, kita akan masukkan dia begini. Dan juga, ya, yeah, switch on off dan kemudiannya screwkan dia. Screwkan dia begini. Okey, sangat mudah. Okey. Okey, dan seterusnya pasang balik. So dia begini. Okey. Dah siap pasang switch. So selanjutnya kita akan buat pendawaian untuk pemasangan LED. Okay. So, okay, untuk langkah selanjutnya, anda perlukan, ni dipanggil connector. Connector, pasal sekarang ni ada 3 wire. Kita just plug in 3 wire dahulu. And kita cut. Okay. Kita buka screw. Okay, then
masukkan warna merah. Ini wire live kan warna merah. Okey, setelah kita memasang konektor tu, then apa yang kita kena buat ialah kita kena membuat penyambungan. So inilah wire yang telah disambungkan daripada Swiss yang datang daripada DB rumah anda. Dan apa yang kita perlu buat ialah kita perlu sambung ya pada konektor yang telah kita buat. So kat sini kita panjangkan sikit wire dia, lampau pendek sangat. So kita potong dia panjang sikit. Alright. Dan seterusnya, apa yang kita nak buat, kalau tengok ni yang warna coklat ialah wire live. So kita akan masukkan ke soket yang, ataupun wire live yang datang daripada rumah anda itu ya. So kita akan masukkan begini. Oh, kita kena buka dulu screw ni, kita kena longgarkan dulu. Okey. Then kita masukkan dia sebegini. Okey, dan kita screw dia. Okey, dan check. Okey, dan seterusnya warna biru kita akan sambungkan dengan wire neutral. Okey. So ni wire neutral, kita masukkan begini. Dan kita screw dia. Okey, dan seterusnya kita akan sambungkan dengan ni wire bumi dengan warna hijau eh, wire bumi. Dan kita sambungkan dia sebegini. Okey, dan kita screw. Alright, sudah ketat. So, jom kita test spotlight kita ini. Okay, kita on DB. Ni off. Kita on. Wow. Matikan Swiss. Okay, sekian saja daripada saya. Terima kasih.